Lima lelaki tempatan ditahan bersama dadah pelbagai jenis bernilai lebih RM787,000. Tangkapan menerusi serbuan di sebuah rumah sewa di kawasan Cui Chak, Hili Perak. Dua buah kereta dan sebuah motosikal turut disita dengan nilai anggaran RM26,000. Pihak polis telah menjumpai dan merampas 4 paket plastik Lutsina berisi bahan disyaki dadah jenis heroin. Anggaran berat 4.21 gram. Yang kedua, 4 paket Lutsina berisi bahan disyaki dadah yang jenisnya iaitu metapetamin. Anggaran berat 3.12 gram. Dan yang ketiga, 13 bungkusan plastik Lutsina di dalamnya mengandungi ketulan kristal disyaki dadah jenis metapetamin. Anggaran berat 21,863 gram. Kelima-lima suspek juga didapati positif dadah jenis metamfetamin serta mempunyai rekod jenayah lampau. Suspek diriman 7 hari bermula 11 sehingga 17 Oktober bagi membantu siasatan.